Ya, sementara itu, kira-kira 500 peniaga kecil berdaftar dengan pihak berkuasa tempatan akan diberikan suntikan vaksin COVID-19 menerusi program mobilisasi vaksin komuniti MOVAC. Jelas Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT, Dato' Zuraida Kamarudin, satu program vaksinasi untuk kumpulan akan dilancarkan pada 6 Julai ini. InsyaAllah kita lihat ketika ini 10 tu dah memadai, campur dengan Mafin 12 lah, ada 12 bas. By 1 Julai 12 dah boleh gerak dah. Tapi sekarang 3 pun dah boleh bergerak kan? Ya. Dah 3 dah boleh bergerak. So jadi kalau ada keperluan, kita akan tambahkan lagi. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mengadakan lawatan ke program MOVAC di PPV Dewan Muafakat Johor Taman Ada. MOVAC dilancarkan minggu lalu oleh Kementerian Perpaduan Negara dan KPKT bagi membantu menyegerakan program vaksinasi khususnya untuk masyarakat luar bandar.